je, nanti dia orang jalan pun awkward gila. Ha. Nampak muka memang muda tapi bini dah tak tahu berapa lah. Ai pernah tak nampak cerita kartun macam ni. The dinosaur warna purple line, nama dia Bunny. Kalau betul faham, tak payah ulang sekali lagi. Hai cakap punya cakap, hai hungry lah you all. Hai bukan pasal apa, tengok belakang nampak fish ball. Budak-budak kat sini. Alhamdulillah, buka puasa dah lama tadi ya. Kalau lepas ni tak jadi, depan sana ada Ramli. Wah, Ramli. Haa, Ramli. Sana ada buka Ramli, depan sana ada Wendy. Awo, awo, tak pernah kita fikir barat lagi. Awo, dah pernah. Okay, kita ada tahu ke rumah. Eh, ada nak naik stage. Ya, sila. Duk tengah, Fandi. Fandi duk tengah. Ya, meeting. Ayo, Fandi. Kalau maklum, dia sudah sign untuk kita, eh. Okay, yang sana setelah sikit. Kasih-kasih dia ruang, masuk. Ale, ale. Sebenarnya Fandi ni datang sini dia bukan jalan-jalan orang eh. Dia bukannya macam just nampak kat sini tu dia masuk dalam stage tau. Dia dah masuk dalam hari ni dah kira 6 tahun lah dia turun training di KIT Barat. So hari ni dia nak tunjukkan lah dia punya bakat eh. 6 tahun hari ni dia nak tunjukkan dia punya bakat. Okay, boleh. Boy 6 tahun. Pak, oh, apa dia man? Boy 6 tahun. Okay, kita kasih Aiman microphone. Aiman tak kisah. Aiman tak kisah. Aiman microphone.
Dia lah baseball, dia lari semua lah dia. Aiman nak nyanyi lagu Suri lah, okay kawan-kawan? Kawan-kawan! Yeah. Suriram, ram, suriram, suriram, ya manisnya. Aduhai suriram sayang. Lagi apa? Okay. Boleh, dah boleh tak? Dah boleh.